Hai Facebook, tengah buat apa tu? Aku tak mira. Shopee. Facebook, IG. Facebook biasa. Tak. Facebook ZMY. Tak. Sure, ZMY. Ya, sure. Sure kan, sure kan? Ha, sebab kat situ dah. Tengah buat apa tu Su? Tengah tengok kita live ni tengah buat apa? Tengah makan ke? Ataupun tengah meeting? Ha, meeting bahaya. Hai Nisa, hai Obi, hai Facebook, selamat pagi. Hai korang. Hai Isha. Hai Elisa. Ha. Minggu ni adalah minggu. Hai, selamat pagi. Korang tengah buat apa tu? Korang tengah buat apa tu? Tengok saya live ni. Tengah buat apa? Cuba bagi tahu. Ada yang tengah makan ke, ada yang tengah drive ke, ataupun ada yang tengah pulang kampung sekarang ni. Mandangkan kita dah cuti dah. Itulah, korang cuti, kita orang tak cuti lagi. Tak apa. Apa-apa pun sebab kita memang utamakan korang punya pasal dulu. Korang punya baju dulu kita utamakan. Kan? Betul tak? Hai Julie, morning. Saya dah buka buku muka 5 dah ni. Tapi ni bukan buku 5-5 tau. Bukan. Yang ni, saya nak bagi tahu kita orang ada grand contest. Kita orang ada grand contest pada 3 bulan 2. 3 bulan 2, 2020. Grand contest kita tu, grand contest kita tu syarat dia senang je. Grand contest kita tu, korang kena tag 5 orang BFF korang. Kemudian kena like dan share. Dan pemenang kita akan pilih melalui share terbanyak. Senang je ikut kita punya grand contest. Apa hadiah pemenang grand contest? Hai Cik Zara. Pemenang untuk grand contest kita, untuk yang kita dah war-warkan, seperti yang kita dah war-warkan dekat Facebook, dekat IG, dekat Shopee, semua kita dah bagi tahu. Kalau korang ikuti kita punya live, korang akan tahu grand contest kita apa. Macam hari ni saya bagi tahu lagi grand contest kita adalah baju ni. Korang boleh pilih apa yang ada kat sini. Korang boleh pilih baju kita. Tak ada masalah, korang boleh pilih baju kita. Hai korang, selamat pagi. Yang dah baru masuk tu tengah buat apa? Hai Loda, hai Patricia. Selamat pagi. Yang baru masuk tu bolehlah tolong-tolong kita share sikit. Tolong-tolong kita like sikit. Hai korang, banyak dah. Alhamdulillah dah banyak dah yang masuk. Sini saya nak bagi tahu juga, kita menjual, saya Umi menjual pakaian-pakaian baju tidur. Kita orang daripada closet ni, kita menyediakan baju tidur ready stock tau. Hai Ifa Amira, morning. Kita menyediakan baju-baju yang ready stock yang ada dekat sini. Baju ni murah je. Harga-harga baju ni daripada, hai Nur Hisham, morning. Tengah buat apa tu? Tengah drive ke? Tengah drive boleh sambil-sambil tengok kita ya. Untuk saiz baju ni kita ada S sehingga 5XL. Kemudian baju ni juga, kita harga yang murah je kita bagi dekat korang. Harga dia daripada RM35 sehingga RM65 sahaja. Keistimewaan dia banyak lah. Beli dengan kami ni banyak istimewa dia. Kita bagi free postage, kita bagi juga free gift. Nanti kita akan tunjukkan satu-satu apa free gift kita. Kenapa kita bagi free postage? Sebab kita buat perjalankan promosi yang tak ada deadline lagi. Promosi kita akan habis tak lama lagi, tapi kita tak tahu bila. Saya pun tengah tunggu green light lagi daripada bos. Kalau dah ada green light daripada bos untuk tutup promosi tu, kita akan war-warkan juga bahawa kita tutup promosi tu. Okay, yang mana berminat. Hai Rafat Ojeda. Hai Safi. Morning korang. Tengah buat apa tu korang? Tengah makan ke? Tengah makan tu tengok live kita dulu. Hai Rafa.
Tengah makan tu bolehlah tengah tengok kita yang tengah drive, yang tengah nak balik kampung. Ingat tau yang tengah balik kampung untuk Chinese New Year ni berhati-hati di jalan raya. Sebab sekarang kita elakkan daripada kemalangan ataupun kita elakkan daripada benda-benda tak elok berlaku. Jadi sentiasa cek kenderaan korang sebelum korang bergerak. Hi brother Chill, morning. Rafa sebenarnya dia adalah previous customer kita. Jadi kalau macam ada yang dekat dari, hi Amira Ahmad, morning. Kalau ada yang dekat dalam ni yang dah pernah beli baju kita, korang boleh share. Boleh share apa baju kita ni. Selesa tak masa korang tidur? Yang baru masuk tu bolehlah tolong-tolong kita like sikit, tolong-tolong kita share sikit, kan? Betul tak? Hai Nur Farina, morning. Tengah buat apa tu semua? Tengah buat apa tu? Kita terus saja dekat sini. Sebelum kita teruskan, dah ramai dah viewers, alhamdulillah. Okey, memandangkan dah ramai viewers, saya ambil kesempatan juga saya nak bagi tahu yang kita masih lagi menerima ejen. Ejen kita tak charge apa-apa. Kita bagi percuma sahaja. Ejen percuma sahaja, tak ada charge. Yang berminat nak jadi ejen kita boleh PM kita secara personal ataupun tinggalkan phone number atau tekan link yang kita dah sediakan. InsyaAllah saya akan layan korang. Hai Ian Rian, waalaikumsalam. Saya akan layan korang selepas habis live. Okay, nampak gayanya ada beberapa mesej saya dah terima. Jadi saya akan balas nanti selepas habis live ya. Saya akan balas selepas habis live insyaAllah. Dah masuk keistimewaan menjadi ejen kita ni, kita akan tolong korang yang based on zero lah. Yang based on zero, kita akan tolong korang berniaga daripada kosong sampailah jadi. Sampai Z kita akan tolong. Sampai 10 dah jadi kan. 0 hingga 9. 10 dah jadi kosong balik, betul tak? Okey, 1 hingga 9 tu kita akan tolong. Tolong korang macam mana nak post, dekat mana nak post. Kita akan tolong korang lah satu persatu. Sebab biasanya kita ni memang kita ada kerja yang sedia ada. Tapi pada masa yang sama kita juga nak cari set income, betul tak? Kita juga nak cari set income. Set income nak bantu family. Set income mungkin nak support untuk keharian belajar. Mungkin set income tu boleh juga suri rumah pun boleh juga cari untuk pendapatan sendiri. Dan kadang-kadang ada orang confused, suri rumah boleh tak buat bisnes? InsyaAllah boleh buat bisnes. Kita orang akan tolong korang untuk majukan diri. InsyaAllah kita tak ada chance apa-apa pun. Buat masa ni kita masih get lagi menerima agent ataupun dropship tanpa ada sembarang chance. Hai Arana. Okay, kita dah start ya penjualan baju. So hari ni adalah hari last tau. Hari last saya live. Untuk hari ni last postage. Sebab tu saya live hari ni. Sebab saya nak tengok kalau hak mana Dato' ada lagi yang berkenan untuk saya highlight baju-baju ni dan post hari ni. Kalau korang berkenan dengan baju-baju kita, bagi tahu kita, korang buat payment hari ni, kita akan post hari ni juga. Supaya korang boleh dapat baju sebelum Chinese New Year. Hari ni saya tak buat apa-apa kontes tau. Sebab saya nak tengok korang. Hari ni saya tak buat kontes. Jadi korang boleh tengok lah baju yang kat sini. Kalau ada yang nak saya highlight pun boleh. Macam baju Elmo ni baru je kena kena lama pagi tadi. Ini baju Elmo. Baju Elmo kita. Baju Elmo ni material satin tau. Baju Elmo ni material dia satin. Kalau korang nampak dia kat sini. Lembut tak? Baju ni lembut sebab material dia satin. Kemudian jahitan dia dekat dalam pun alhamdulillah jahitan dia cantik sangat. Kemudian kalau orang mau tengok, hi from Thailand, hi Rania, good morning, thank you for joining us today. Thank you so much, you from Thailand. Wow, thank you. Hi Amya, Amrian. Hi Amrian, sorry dekat Shopee free size or other size? Kita ada size. Untuk design ni kita ada size sehingga 2XL. Baju ni ready stock. Kalau korang buat pembayaran hari ni, insyaAllah saya akan post hari ni juga. Sebab saya nak korang terima sebelum Chinese New Year. Kalau yang terdekat lah untuk Putrajaya ataupun Kuala Lumpur ataupun area Selangor, insyaAllah korang boleh terima dalam satu hari, insyaAllah. Berapa sepasang size? Okey, harga baju ni murah je. Harga baju ni RM65 sahaja. Harga baju ni RM65 sahaja.
kita ada size from size S until 2XL. This design kita memang ada size daripada S sehingga 2XL. Hai Yan, hai Max, hai Andre, Nayu, morning. Tengah buat apa tu semua? Baju ni saya nak beritahu lagi, baju ni dah kena lama pagi tadi. Baju ni dah kena lama pagi tadi. Kita ada lagi baju ni yang lain. Kita banyak ready stock. Kalau korang berminat untuk baju Elmo kita harga RM65 ni, korang boleh PM kita atau tekan link yang saya dah sediakan. Alhamdulillah, terima kasih Ifa Amira. Tengok Ifa Amira pun dah share dekat kita yang dia dah beli baju ni saiz yang besar, saiz kecil je. Saiz kecil je, alhamdulillah dah beli, memang selesa tau baju ni. Okay, korang boleh screenshot ya baju ni. Korang boleh screenshot. Nanti selepas habis live nanti saya akan layan satu persatu. Untuk Wahidayu dekat Facebook, Wahidayu dengan Aryayan Ainin, awak boleh PM kita secara personal. Awak boleh PM secara personal dan saya akan contact awak selepas habis live tau. Untuk Norfara Azrin, okay, Norfara Azrin dengan pendek boleh Norfara Azrin. Dengan pendek yang mana ya? Yang ni ke? Ada size S tak? Ada. Fatin ada, ada. Untuk nama Azrin, okey, yang ni adalah hot design kita juga. Yang ni harga dia murah sahaja. Harga ni RM35 sahaja. Harganya RM35 untuk cotton. Kalau untuk material satin, this one satin. Ni baju kita baju satin. Okey, untuk material satin ni harga dia RM45 sahaja. Ting ha. RM45 sahaja, memang murah. Berbaloi beli dengan kita. Semua ni ready stock tau. Okey, ini yang awak pakai tu saya siapa? Okey, Nur Hidayah, saya berat saya 76. Okey, saya mention ya, berat saya 76, tinggi 150. Jadi korang boleh bagi tahu tinggi dan berat semasa beli dekat kita. Okey, baju ni kalau korang nampak tak sedap kan? Ni baju saya pakai saiz 3XL. Baju ni saiz 3XL, tapi kalau saya nak tidur, saya ambil saiz besar. Hai Muhammad Syazwan Arif, morning. Kita akan ambil satu saiz besar ataupun dua saiz besar. Amir nak tengok contoh saiz M boleh? Boleh, tak ada masalah. Kita akan bagi tengok saiz, tak ada lengan ada. Ada, Siti Zulhamira ada. Untuk yang contoh saiz M pun ada. Awak nak kejap ya, satu-satu. Okey, untuk contoh saiz M. Okey, untuk dekat Shopee, yang ni adalah material satin. Amrian Yan, awak boleh PM saya ya. Madhira, L kita ada, 2XL kita ada, semua kita ada. Dekat Shopee saya share sikit voucher ya. Jadi awak boleh tekan. Kalau awak pun berpemilihan hari ni, saya post hari ni insyaAllah. Okey, yang ni kalau korang nampak ni saiz M tau, ni saiz M. Nanti kawan saya datang, korang boleh tengok macam mana saiz M tu, besar dia macam mana. Sebab kawan saya ni dia memang kecil. Dia kecil, dia tinggi. Dan dia ambil baju kadang-kadang dia tak ambil saiz tepat-tepat saiz M. Biasa dia pakai saiz M, tapi dia untuk tidur dia ambil satu saiz besar. Okey, yang ni baju ni. Tadi ada yang tanya tak ada lengan kan? Dayang, salam corak burung hantu. Sis ada tak corak burung hantu? Okey, untuk Dayang Keisha, Dayang Keisha kita tak ada lagi corak burung hantu. Tapi insyaAllah nanti kalau ada the new design, kita akan bagi tahu dekat awak. Okey, tak ada lengan. Ada. Syamimi Lena, yang ni adalah lingerie kita. Okey, lingerie kita ni harga dia RM45 sahaja. Lingerie ni, hai Khadijah Latif, morning. Baju ni harga RM45 sahaja. RM45 dan dia ada brapet tau kat dalam. Dia ada brapet. Okey, saya bagi tengok ya brapet dia. Saya highlight sikit lah brapet ni. Takut nanti orang cakap, kita main cakap je kan, cakap kosong je. Tak, kita ada. Ken cotton tak ada ke? Ada. Wawan ada. Okey, ni satin, ni brapet dia. Okey, harga dia RM45 sahaja. Yang berminat tadi boleh screenshot. Saiz M macam mana dan kawan saya tu tinggi berapa? Kalau M dia muat tak, muat saya ambil. Okey, untuk saiz M Dayang. Okey, Dayang Kisha, kawan saya tu dia memang pakai saiz M.
Berat dia 53, tinggi dia 163. 163, 14 macam tu lah. Dia tinggi. Kemudian, dia pakai size L. Dia pakai size L. Okey, kita nampak lagi. Dekat sini, ni baju ni. Kejap ya. Okey, ni baju cotton. Ni baju cotton yang seksi. Ni baju lingerie cotton kita. Yang ni ada seluar tau. Ni ada seluar. Ada seluar. Yang ni ada seluar. Daripada saiz S sehingga 2XL. Harga baju ni pun RM35 sahaja. Hai Super Daddy Yumang. Morning. Hai Mimi S. Jan. Morning. Thank you. Post kita bagi free postage sahaja. Siti Zul. Zulhamira. Okay. Wan Kasha. Saya akan bagi tujuh cotton ya. Wan Kasha. Okey, Wan Kasha. Yang ni, okey, ini adalah harga RM35 tau Wan Kasha. Cantik, alhamdulillah. Hai Safrika City, morning. Kedai kat mana? Okey, Madam D. Madam D, kita berniaga secara online. Dan sekarang ni kita bertapak dekat Kajang. Sekarang ni kita bertapak dekat Kajang. Kita memang buka untuk online sahaja. Hai shop, hai Instagram, morning. Tengah buat apa tu korang? Tengah berjalan ke tu? Nak beli baju ke tu? Okay ni, tunjuk yang merah tu saya nak. Okay, Amrian, sekejap lagi saya akan bagi tunjuk ya satu per satu. Berat berapa bulat bola? Okay. Untuk XL, berat 55 hingga 65 boleh pakai. Untuk 2XL. 2XL 55 ataupun hingga 65 boleh pakai. Tak ada masalah, ikut keselesaan korang. Kalau berminat pakai sendat, korang boleh ambil yang tepat-tepat saiz korang lah. Kalau korang berminat yang longgar-longgar, korang boleh ambil satu saiz besar. Sebab kita tahu kalau korang pakai baju tidur, mesti nak longgar. Harga ni RM35 sahaja. Okay, untuk berat 80kg, 80kg kena ambil 5XL ataupun 4XL. Saya suggestkan untuk ambil 4XL lah. Salah saya 76, saya pakai 3XL. Kalau awal 80kg, saya boleh suggestkan saiz 4XL. InsyaAllah, Mat. Hai, Seth Jofri. Okay, yang tadi cakap saiz besar tu. Okay, ni adalah baju saya pakai tau. Okay, saya 3XL. Saya 76 je. Nak tengok? Okay, tadi ada suggest untuk tengok baju warna merah. Okay, kita ada dua tau. Kita ada dua baju warna merah. Satu lengan pendek, satu lengan panjang. Yang ni harga RM45. Free postage ya, free postage. Yang untuk Nur, apa nama dia? Nur Nasya, Rosli, awak boleh PM kita secara personal atau tinggalkan phone number tau. Okay, saya nak lengan pendek. Alright. Amira, empat saya dah. Ada. Okay, awak boleh screenshot ya. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, Shopee. Nanti PM saya secara personal dan saya akan bagi tahu awak harga kita RM45 saja. Saya bagi tahu awak untuk saiz 4XL memang kita ada. Awak boleh proceed payment dekat Shopee kita ataupun awak boleh PM kita secara personal. Kita akan bantu korang untuk pemilihan saiz nanti. Alright, nanti bagi tahu. Okay, nanti bagi tahu berat dengan tinggi awak tahu. 4XL kain cotton. Okay, Wan Karisha, saya minta maaf. Untuk kain cotton kita ada sampai 2XL sahaja yang berkola. Tapi untuk saiz ni kita ada. Ni cotton kita. Okay, untuk cotton round neck ni kita ada 4XL. Wan Kisha, awak boleh ambil yang ni 4XL, tak ada masalah, insyaAllah Wan. Hai, korang tengok buat apa tu? Sampai bila free post? Okay, untuk free postage ni kita masih lagi menjalankan promosi. Saya tak tahu deadline dia lagi sebab bos saya dia bagi tahu deadline promosi ended, kita akan maklumkan juga. Jadi korang kena cepat-cepat grab dengan kita. Okay, kejap. Awak nak, okay, step screenshot. Okay, satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, Flamingo ni nanti awak PM saya tau, Amrian. Tadi ada yang tanya. Bos kita dah masuk dah. Cik Nisa kita dah masuk. Okay, cantik. Sampai bila free postage kita akan beritahu lah sampai bila nanti. Sekarang ni tak ada deadline lagi. Hai Wan Khadija. Tadi Cik Nisa, tadi ada orang request. Awak tinggi berapa? Berat awak berapa? Dia kata kalau sesuai dia nak beli. Sebab semalam ada customer, dia kata dia tinggi dan berat sama awak. Sekali dia beli, dia kata besar. Besar pula. Alamak.
Tapi kalau besar pun selesa juga sebenarnya, tak ada masalah. Macam yang ini saiz dia besar sikit, saya pakai. Ha, tengok. Okey, ni saiz besar tau. Cek ni saya kena pakai saiz L. Ah, saya suka pakai yang besar-besar kot baju tidur. Lagi senang nak bergerak. So, you nak angkat tangan ke, you nak ambil barang ke, senang. You nak baring-baring pun senang. So, saya tinggi saya 160. Berat saya sekarang 54. Berat 54, 160. Yang tadi berkenan nak saiz M tu, nak tengok mana baju saiz M. Okey, dah tunjuk dah baju saiz M dia nak awak ni, dia nak contoh dengan awak. Contoh dekat contoh saya. Okey. Sebab dia nak tahu macam mana, dia kata. Boleh. Size 4XL nak tengok. Kita sebenarnya banyak kita ada design 4XL, mana? Kalau yang suka yang simple. Okey, kita ada size 4XL yang ni. Okey, kita ada size 4XL. Okey, 4XL kita warna hitam ada. Kita ada warna merah, warna biru ada. Bagi siapa-siapa yang suka simple. Ya, betul. Dan juga lelaki pun boleh pakai kalau baju macam ni. Ada juga lelaki yang nak beli baju pijamas kan. So dia orang macam nak design yang simple-simple, dia ambil lah satu color macam ni. Ya, betul. Ni unisex. Ya. Macam depan hari ada family member dia ambil one set warna biru. Termasuk anak dia. Betul. Macam sekarang ni Wan Kisha, baju tidur memang saya selalu pakai besar-besar. Ya, betul. Kita pakai besar-besar. Yeah. Besar ni. So kalau korang nampak saya berdiri di depan ring light, baju ni tak see through . Nanti kejap lagi saya tukar baju yang colour cerah sikit. Nak buktikan kat korang yang baju ni memang tak see through. So korang boleh keluar je jalan-jalan pakai baju ni. And tak payah nak risau pakai singlet ke, nampak ke bila jalan dekat cahaya. Ini memang sesuai dibawa keluar jalan-jalan. Dan you guys nampak cantik kalau pakai pijama keluar jalan-jalan lempak-lempak. Ya, betul. Harga kita orang murah je. Harga kita orang daripada RM35 sehingga RM65 sahaja. Tadi yang baju hitam tu harga dia RM60 sahaja. Tak payah risau lah, memang murah-murah je. Sebab kita sekarang kita tengah buat promosi free betul. Postage. Ya, kita akan bagi tahu nanti once promosi free postage dah habis. Korang kena bayar untuk postage. Kita orang bagi tahu postage memang mahal sebenarnya. Dan kalau ke Sabah Sarawak pun dah belas-belas ringgit. Kalau sementara ada promosi free postage yang tengah kita orang buat ni, korang cepat-cepatlah order. And hari ni hari last kita orang nak buat postage. Kita orang akan bercuti sehingga hari Selasa. Yes, so siapa-siapa yang nak COD, yang nak barang dia cepat sampai area KL, area Selangor, boleh bagi tahu. Kita akan cuba usahakan. Okey, tadi ada yang tanya dekat Shopee, saya sempat Excel yang bercorak yang mana? Saya masuk dulu. Saya gerak. Okey, ni dia. Okey, saya sempat Excel yang saya pakai ni pun ada. Sekarang saya pakai 3XL. Berat saya 76, tinggi saya 150 sahaja. Okey, saya letak dulu ni. Okey, yang bercorak untuk 5XL kita untuk 5XL kita ada corak ni. Kita ada corak yang macam saya pakai ni. COD kat mana? Oh, COD. COD kita dari daripada Putrajaya. Putrajaya, Kuala Lumpur dan kawasan Selangor. Tapi kena bagi tahu awal pasal COD kita orang kena arrange dulu dengan runner. Ya, betul. Siapa-siapa yang dekat dalam ni yang tengah tengok live, kalau ada baju dekat belakang ni you guys nak point out untuk I pakai, I boleh pakaikan untuk korang. Tapi hanya baju lengan panjang sahaja. I tak nak pakai baju lengan pendek. Hai Suzy Jack, hari tu dimenangkan. Ya, betul. Suzy Jack menang. Menang lah kita. Suzy Jack apa lagi? Cepat share lagi Suzy Jack. Mana tahu dapat menang lagi. Siapa yang belum follow kita punya Instagram atau belum follow kita orang punya Facebook, belum follow kita orang punya Shopee. Dekat Shopee kita orang dah keluarkan design baru kita orang. Tapi dekat Facebook dan Instagram kita orang belum keluarkan. Lina check here. Dia kata pakaikan 2XL boleh? Pakaikan 2XL. Dia akan besar sikit lah. Boleh saya cari? Boleh. 2XL boleh. Tapi rasanya tak ada kat sini 2XL. Tak ada 2XL kat sini. 2XL tak ada tau kat atas ni. Dia 2XL kat bawah. Tak apa, kita minta tim kita kejap. Siapa dekat kita punya tim dekat belakang, tolong lari kejap kat store ambil 2XL. Ada customer ada viewer request untuk kita pakai 2XL. Tak ada masalah, kita akan cuba untuk harga awak. Kita murah aje. Harga kita daripada RM35 sehingga RM65 sahaja.
Kalau berat 70 kg, you prefer pakai size apa sis? Okay, untuk 70 kg, tinggi awak berapa? Boleh bagi tahu berat tinggi dulu. Tinggi berapa? Sebab kita tak nak dia senteng nanti ya. Bila you pakai selesa. Dia memang muat. Mungkin ada yang muat, mungkin ada yang tak. Tapi kalau tinggi, kalau tinggi daripada 150 untuk 70 kg, 3XL tak muat dah. Kena 4XL ke atas. Kena 4XL lah. Kalau yang 160 ke atas. Hai, saya pakai size L. Dia kena ambil, dia dah bagi tahu tinggi 162, 70 tinggi sikit pada saya. Jadi maksud dia, dia kena ambil 4XL. So nanti kita orang akan message lepas ni untuk size 4XL lah. Untuk apa design yang ada untuk 4XL. Okay, untuk awak dengan Maizura Mahadi pun sama, kita orang akan DM awak selepas habis live. Kita orang akan bagi design yang ada 4XL. Saya sebenarnya 70 kg dan tinggi saya 160. Wow. Okay, boleh. Untuk yang 75 kg, okay, saya berbual tadi, saya minta maaf. Saya berbual tadi sebab kita banyak design sebenarnya. Nak beritahu kat awak ni, berita baik. Okay, berita baik. Untuk saiz besar, kita ada bermacam-macam corak untuk 75 kg, 160 untuk saiz 3XL. Ha, 3XL boleh pakai, tak ada masalah. 160, 4XL pun boleh untuk keselesaan. Ambil satu saiz besar. Betul. Yes. Sebab dia nak bergerak. Team saya dekat belakang tu dah tolong ambilkan saiz 2XL ke belum? Tolong jap ambil saiz 2XL untuk design mana-mana. Macam dah banyak dah bagi tahu tinggi dengan berat ni. Kami akan message selepas ni. Terima kasih. Nanti kita akan hantarkan design mana yang ready stock. Kalau korang nak buy postage today, kita boleh usahakan untuk postage today. Sebab hari ni saja. Sebab hari ni kita beroperasi hari terakhir. So kita nak close di HL kita pukul 2 petang. Ya, betul. Selalu kita close pukul 12 kan? Ya, betul. Hari ni je sebab kita orang nak kejar last day postage. Nanti ada orang nak cepat lah. So kita tolong diorang post. Payment tu, kalau hantar pukul 2, pukul berapa orang kena bayar tu? Korang kena bayar sebelum pukul 1.45 untuk dapatkan item today. Untuk kita postkan hari ni. Nadira, kita orang akan contact awak selepas habis live tau Nadira. Sebab kita terlalu banyak saiz besar. Untuk collection kita terlalu banyak sebenarnya. Kita banyak saiz besar. Tapi tolong point out lah yang mana design. Okay, untuk yang ada 4XL, saya tunjuk apa yang ada dekat live je ya. Dekat live sebab kita banyak sebenarnya. Tak dapat nak highlight. Kita orang tak display. Tak display. Yang corak-corak pair. Okay, 2XL dah dapat. Sekejap saya tukarkan untuk 2XL. Dua. Okay, yang ni. Okay, ni design. Kita ada sampai 5XL sebenarnya. Kejap ya, sebab saya minta maaf ya. Yang lain saya goto kepada yang permintaan yang pertama. Saya nak highlight banyak sangat sebenarnya ni. Okay, baju-baju ni yang saya highlight. Okay, baju ni satu. Okay, baju ni kita ada sampai 5XL. COD memang ada charge, jangan risau. Okey, tapi tak mahal lah. Yang ini pun kita ada 5XL. Tahu satu-satu. Yang ni kita ada 5XL juga. Corak B. Corak B ada. Mana corak B? Okey, corak B. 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 Ini corak B. Saya nak pakai kan? Sekejap eh, saya nak pakai kan corak B ni. Corak B tu. Kejap ya, kejap, tunggu saja. Saya nak pakai baju rabbit yang saya pegang tu. Oh, dia rabbit. Nampak dia rambut rabbit. Baru pegang. Belum tunjuk. Okey, baju rabbit ni pun murah. Baju rabbit ni RM60 sahaja. Okey, design ni RM60. Design yang Cik Nisa kita pakai pun RM60 sahaja. Okey, kalau korang nampak yang Cik Nisa pakai ni adalah saiz M. Ini saiz L. L. Okey, yang ni saiz L. Yang Nisa pakai ni saiz L. Ni corak bag kita warna pink. Kain dia tak jarang eh. Kain dia tak jarang. Kain kita depan dia lighting ni. Kita depan ring ni, ring light. So free shipping voucher saya share dekat Shopee. Okey, kalau nak tahu juga berapa harga, okey ni murah je. Harga RM60 termasuk yang ni pun harga RM60. Kita tak jual mahal-mahal, murah-murah je. Awak bayar hari ni
kita post hari ni juga payment, sebelum pukul 2. Payment sebelum pukul 2, kita post hari ni juga pukul 2. Sebab yeah, hari ni untuk korang, kita orang extendkan DHL. Post laju kita orang dapat lambat. So kita orang push untuk DHL. Siapa-siapa yang dah buat pembayaran semalam, hari ni lah kita orang dah settle postage. Kita orang dah settle packing lah kat bawah. Betul, untuk ya, untuk Lina. Okey, Cik Lina, tunggu sekejap ya Cik Lina, sebab kita masih tunggu tim kita lagi bagi baju. Okey, kejap lagi Cik Lisa kita akan tukar baju 2XL. Awak akan nampak macam mana 2XL tu, besar dia macam mana. Okey, ready. Okey, hai Suhaila Faris. Paling besar saya siapa? Paling besar 5XL. Paling besar kita ada 5XL. Hai, senyum sikit. Senyumlah sikit. Okey. Kita orang dah senyum dah sebenarnya. Okey, baju. Okey, baju memang ada. Yang ni, yang tadi nak kata Rabbit ni, harga dia RM60 sahaja. Kita bagi free postage. Awak boleh screenshot. Pajama satin dengan pendek berapa? Okey, Lina Cekial. Okey, untuk yang pajama dengan pendek, okey, yang ni kita nak bagi tahu dia ada lengan pendek dan lengan panjang ya. Satin untuk lengan pendek dan lengan panjang kita ada blue band ni. Dia tak jarang kalau korang nak nampak. Okey, ni dia tak jarang ya. Dia tak jarang. Harga dia RM45 sahaja, kita bagi free postage. Kita bagi free postage saja. Pajama satin dengan pendek. Okey, Dina. Dina, awak boleh PM saya secara personal. Saya akan balas mesej awak selepas habis live. InsyaAllah saya akan balas satu persatu selepas pihak kami, tim kami akan balas satu persatu selepas habis live. Okey, untuk Maizura, yang 4XL kita tak ada tau, harga RM35. Ha, untuk 4XL kita charge RM10. Okey, siapa yang request saya pakai saiz 2XL tadi? Ha, ini adalah saiz 2XL yang kita ada, salah satunya. Kita ada banyak lagi design. Dia a bit besar sikit lah sebab biasanya saya pakai L. Ni saya pakai 2XL. So yang ini rasanya berat berapa? Yang ni boleh pakai 65 kilo. Tak sempat kilo, nak screenshot lebih. Okay, rabbit, boleh. Okay, screenshot ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alright. Ada orang tanya, I want free shipping voucher. Free shipping voucher ada dalam kedai kita. Dengan pendek kita ada. Dan ada tak untuk saiz tinggi 149 berat 35? Macam ringan sangat je. Tinggi berapa? 149. 149, oh almost umi lah. Tak tinggi 149. Saya 135. Awak? Kalau macam tu, nanti kita akan cuba check. Nanti kita akan cuba check dulu. Nanti kita akan message selepas ni. Atau bawa DM saya. Betul. Thank you Lina. Boleh pakaikan XL. Boleh saya pakaikan XL. Sekejap untuk Lina. Sekejap tau, stay tune. Stay tune sekejap. Okay, stay tune dulu, kita masuk. Okay, untuk yang tadi kata berat 149 berat 35, saya boleh suggest untuk yang short, yang ni je. Untuk yang ready stock, saya boleh suggest yang ni je. Satu ni saya boleh suggest. Ini saya confirm korang boleh pakai. Ini saya boleh confirm. Awak boleh screenshot. Saya kira sampai 6 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Awak screenshot, nanti awak PM saya baju tu. Harga dia RM45 sahaja. Paling kecil saiz. Okay, paling kecil saiz kita warna pink ada tak? Okay, ada. Paling kecil saiz kita, paling kecil saiz S. Kita ada saiz S. Tadi harga baju tu RM45. Yang ni pun harga baju RM45. Warna pink saiz XL. Okey, ada. Warna pink saiz XL kita pun ada. Yang cam sebelah tu left ke account mana? Oh, kamera sebelah tu kita live dekat dekat Closet My, dekat Facebook. Kita ada 4 channel hari ni. Okey, untuk pengetahuan korang, saya, kita orang semua tim kita akan live 4 channel setiap kali live. Kita channel dekat Facebook.